Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini guys, okay, kali ini aku nak cuba mesej ni Nabila Razali untuk save nombor aku. Kita cuba lah. Kita cuba. Aku nak mesej Nabila Razali, aku nak dia save nombor aku. Kita tengok dia save tak. Cuba-cuba kan. Okay, ni adalah nombor dia. Dia dah bagi nombor dia. Serius, aku tak tipu. Ha, korang tak percaya kan bila give out my personal number? Look what just happened dekat phone Bella. Calls, texts, non-stop. Korang ni sabarlah sikit. Macam mana Bella nak reply kalau macam ni keadaan dia? Phone ni akan meletup kalau macam ni. Okay, ni yang nombor dia. Okay, so kita pergi. Okay, so kita, aku dah save nombor dia. Okay. Yes, nervous doh, cik artis ni. Gila lah. Kita cuba. Tak tahu kok-kok lah. Oh, dia belum on. Memang orang kata payah. Please is balas my chat. Please. Masuk 40,000 kot. Minta-minta lah ni. Mesej aku terbalas. Okay. Okay guys. Apa-apa hal nanti kalau ada information lagi pasal. Ada update lagi pasal Nabila Razali. Aku akan buat lagi content lah. So sampai sini.